Atas nama peribadi beta, sebagai anak anda kepada almarhum, serta bagi pihak Paduka Bonda Duli Yang Maha Mulia Raja Permaisuri Tuanku Bainun dan seluruh anggota keluarga almarhum, beta mezahirkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Memanda Menteri Besar, Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Negeri, Kerajaan Negeri Perak Darul Ridwan, Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, serta pelbagai agensi, institusi, pertubuhan dan individu yang terlibat baik secara tertera dan secara terselindung mengendalikan urusan pemakaman almarhum Sultan Azlan Muhyiddin Shah Al-Maghfurlah. Beta amat tersentuh menyaksikan begitu ramai kalangan rakyat jelata dari pelbagai lapisan, pegangan agama dan kaum yang datang berduyun-duyun. Di kalangan mereka, ada yang telah uzur, berusia tua, bertongkat, dipapah, berkerusi roda, berpakaian lusuh, berjalan kaki mendaki bukit, memanjat tangga istana, tetapi berhati cekal untuk menziarahi dan mendoakan kesejahteraan jenazah almarhum. Beta percaya kebanyakan mereka tidak pernah menemui almarhum secara peribadi semasa hayat almarhum, tetapi secara khusus mereka telah mempamerkan semangat kasih sayang rakyat kepada batang tubuh seorang raja pemerintah yang telah mangkat. Dan secara simboliknya, mereka mempamerkan sifat kesetiaan mendukung kelangsungan institusi pemerintahan berteraskan raja. Dalam suasana hibah menghadapi kemangkatan ayahanda beta, kehadiran rakyat biasa ini telah menjadikan Balai Rong Sri Istana Iskandariah sebagai bilik darjah pengajian kepada beta. Pada ambang beta dimasyurkan sebagai seorang sultan Yang Dipertuan dan Raja Pemerintah Negeri Perak Darul Ridwan, pintu hati beta dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada satu pendidikan yang amat berharga untuk beta dapat mengenali hati budi rakyat jelata secara dekat. Kehadiran mereka di Balai Rong Sri telah menginsafkan beta akan nilai kasih serta erti kesetiaan rakyat jelata kepada raja mereka. Kehadiran mereka telah meningkatkan kesedaran beta bahawa tanggungjawab utama seseorang raja pemerintah itu adalah untuk memastikan baginda menyempurnakan pemerintahan secara adil, mengambil berat akan hal ehwal rakyat, mempamerkan rasa kasih terhadap rakyat, membela nasib rakyat biasa yang majoriti. Bahawa raja pemerintah itu wajib memberikan setinggi-tinggi perhatian terhadap kehidupan rakyat biasa, rakyat jelata yang merupakan kumpulan majoriti penduduk dalam sesebuah negara.